马来西亚居銮登山圣地南巴山，登山客多，垃圾也多。看这些东西，鞋都会在山上发现，还有这个呢，都会在山脚拿到的。大多数是什么？也有玻璃，也有，还有纸袋最多。配合世界清洁日，固体废料管理机构在居銮举办的净山活动，也在全马各地同步进行，有超过4000多人响应。Clean up day pada hari ini, kita telah mengajak ataupun bekerjasama dengan dua pihak NGO, iaitu NGO Suci dan NGO Rotary Club of Keluang, di mana kita telah melaksanakan sebanyak 42 lokasi di seluruh Malaysia. Kita ingin menjaga kebersihan di tempat-tempat awam. Okay, Rovaya.爬山的人啊，最主要爱惜这个环境，尽量保持这个环境干净。奉劝大家，为了健康运动，同时也要注重环保，把不应该放在山上的东西拿下山脚，自己拿处理丢掉。慈济志工更进一步宣导环保，让大家能够更加清楚明白，在这些呢不要乱扔垃圾，更能够把这个整个环境呢美好，做得更美好、更清洁、更使大地更加清洁。Total keseluruhan untuk plastik adalah sebanyak 22.55 kg. 爱护山林，路山不留下垃圾，只留下足迹。大爱新闻王成耀，马来西亚报道。